sistem mengundi di Malaysia dah cantik, tapi masih lagi ada kelemahan yang perlu diperbaiki oleh SPR sendiri, iaitu dari segi undi 18, iaitu undi anak-anak muda 18 hingga 20 tahun. Apa yang perlu dilakukan oleh SPR adalah turun daripada rumah ke rumah untuk membantu uji anak-anak muda dari segi pilihan raya. Saya tahu bahawa ada anak-anak muda yang tidak tahu bahawa sistem automatik untuk pemilih telah pun dilaksanakan. Walaupun diorang dah tahu, diorang tengok berita, diorang tengok berita yang sistem automatik untuk mengundi ni sudah pun berjalan dengan lancar. Tetapi diorang sendiri pun tak tahu nak cek tu dekat mana. Diorang cek dekat email pun diorang tak tahu, diorang cek dekat Google pun diorang tak tahu. Jadi saya sarankan supaya pihak SPR menggerakkan diorang punya urus setia, iaitu daripada APR, Akademik Pilihan Raya, supaya menjalankan APR diorang ke rumah-ke rumah ataupun daripada sekolah yang berumur 17 tahun untuk diorang belajar cek sendiri pemilih untuk mengundi yang masa akan datang. Jadi Tuan Yang Dipertua, saya cadangkan supaya diorang masuk juga ke kawasan-kawasan pedalaman untuk membantu rakyat-rakyat ataupun anak-anak muda yang kurang faham. Saya tahu anak-anak muda sekarang diorang tahu, memang tahu main game, main game je. Tapi bila kita cakap pasal pilihan raya, diorang tak tahu. Jadi saya berharap supaya SPR dapat menjalankan untuk sistem pilihan raya yang akan datang. Kita Malaysia.